So make sure bila nak masuk dalam tu, tutup hidung, tekan. Equal life lah. Yes. Okay, tapi kan Dina amazed sangat-sangat dengan Ati sebab dia first time. Sumpah. Ha, dia first time tapi dia dah boleh free dive. Dengan air sekali guys, kita swim dekat sebelah penyu tau. Ya betul, sebelah penyu. Kau nampak kan tadi kan? Ha, macam tu lah. So apa-apa Ati nak cakap, Ati memang suka ekstrim. Tapi kalau macam dalam air ni, Ati takut sikit sebab tak pandai berenang. So by the sea dah bawa Ati, kita pergi buat aktiviti sport. Ati, sebabkan Rina good mood sebab dah tengok penyu tadi. So Rina decide untuk nak masakkan untuk Ati. Eloklah tu sebab dah lapar macam dah lapar. Orang ni. Okey, jangan makan orang, kita makan makanan betul eh? Ya betul. Okey. Log masuk sekarang untuk menerokai dunia fantasi Genshin Impact. Genshin Impact, muat turun secara percuma di peranti mudah alih dan PC. Nak tahu kenapa ada kelainan di Mary Brown? Ayamnya segar dan diperap, serta disalut ramuan istimewa dan dimasak sehingga sempurna.